Menteri. Terima kasih, Tato Timbalan Yang Dipertua. Terima kasih atas soalan daripada Yang Berhormat Selayang. KPM merujuk kepada definisi keciciran, iaitu murid warga negara Malaysia yang berada dalam sistem pendidikan tetapi keluar daripada sistem sebelum tamat tempoh pendidikan. KPM komited memastikan setiap murid kekal dalam sistem pendidikan sehingga tamat persekolahan. Berdasarkan data sehingga hari ini, 22 Oktober, Kadar keciciran murid di sekolah rendah adalah 0.05%, manakala di sekolah menengah adalah 0.59%. Statistik ini diperolehi melalui sistem pengesanan KPM yang merangkumi sekolah di bawah KPM sahaja. Bagi memperkukuhkan usaha menangani isu keciciran, Rang Undang-Undang Pendidikan Pindaan 2025 telah pun diluluskan memperluas dasar pendidikan wajib dari peringkat rendah ke peringkat menengah. Tindakan ini mewajibkan pendaftaran mewajibkan kesemua kanak-kanak Malaysia menamatkan pendidikan menengah, menjadikan pendaftaran dan kehadiran ke sekolah sebagai tanggungjawab ibu bapa. Langkah ini memastikan hak setiap anak Malaysia untuk mendapat pendidikan berkualiti dipenuhi. KPM juga melaksanakan pelbagai inisiatif bagi memastikan bagi menangani isu keciciran yang dihadapi. Nombor satu, sekolah. Program sekolah model khas, komprehensif, K9 dan juga K11. Sekolah ini menyediakan persekitaran perasrama harian bagi murid luar bandar dan juga pedalaman. Sehingga kini tetap 30 buah sekolah K9 dan KPM juga memperluaskan konsep K11 kepada 5 buah sekolah yang dijangka mampu mengurangkan kadar keciciran transisi murid dari tingkatan 3 ke tingkatan 4. Bantuan persekolahan. KPM menyalurkan 18 jenis bantuan termasuk bantuan berjalanan dan pengangkutan murid serta bantuan jaket keselamatan bagi murid yang menggunakan pengangkutan air. Pada awal sesi 2024-2025, bantuan bernilai RM10 juta ringgit juga disalurkan kepada 583 buah sekolah pedalaman di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Kemudahan asrama harian. Kemudahan ini disediakan bagi murid yang tinggal jauh dari rumah dari sekolah dengan sokongan komuniti setempat. Nombor empat, pemantauan melalui melalui sistem pengesanan KPM, SIP, KPM. Sistem ini mengenal murid berisiko cicil dan punca keciciran termasuk faktor jarak dan kemiskinan bagi membolehkan intervensi awal dilakukan. Program Outreach Murid Cicil. Program ini dilaksanakan di semua pejabat pendidikan daerah dengan kerjasama komuniti setempat membawa murid kembali ke sekolah. Program outreach ini adalah inisiatif KPM bertujuan untuk mengenal pasti murid yang tidak lagi persekolah atau mempunyai risiko tinggi. KPM menawarkan intervensi kesesuaian, persesuaian sama ada melalui kemasukan semula ke sekolah atau pembelajaran yang lain seperti mendapat kemahiran TWET di pusat giat mara dan juga institusi yang lain. Nombor enam, task force intervensi berdindak memantau dan juga menilai keperkesanan pelaksanaan intervensi di semua peringkat agar tindakan susulan dapat dilaksanakan dengan pantas dan juga berfokus. KPM komited memastikan setiap murid mendapat akses pendidikan tanpa halangan logistik. Kesemua langkah ini menunjukkan KPM komitmen KPM untuk memastikan setiap murid khususnya di kawasan pedalaman dan luar bandar mendapat akses pendidikan tanpa halangan logistik. KPM yakin Usaha persepadu ini mampu mengurangkan kadar keciciran dan memastikan murid kekal dalam sistem pendidikan sehingga tamat persekolahan. Terima kasih, Datuk Timbalan yang dipertua. Sebelum saya memanggil yang berhormat selayang untuk bertanya soalan, saya mohon kerjasama yang berhormat menteri boleh, iaitu boleh tak yang berhormat menteri beri kepada saya data jumlah keciciran masyarakat orang asli di peringkat sekolah rendah dan menengah dan apa tindakan yang diambil oleh Kementerian Pendidikan bagi menyelesaikan masalah ini dan pegawai saya akan berhubung dengan pegawai yang bawa menteri. Boleh? Terima kasih, Datuk Timbalan Betul. Sudah tentu boleh. Terima kasih. Silakan, Bapak Mat Selayang. Terima kasih, Datuk Timbalan Menteri Betul. Keciciran juga buka kira murid yang telah masuk sekolah tetapi berhenti sebelum habis sekolah. Soalan tambahan saya ada dua bahagian. Pertama ialah sebelum seorang murid tercicil sekolah ada tanda-tanda atau indikator. Adakah kementerian mengadakan satu SOP atau sistem untuk memantau tanda-tanda ini dan apa langkah diambil untuk mencegah murid-murid bakar tercecil atau yang sudah tercecil apa langkah diambil untuk kembalikan mereka kepada sekolah. Bahagian kedua ialah sebab-sebab seorang murid tercecil adalah antaranya masalah keluarga, kemiskinan. Ibu bapa tidak mampu membeli buku teks, pakaian seragam, membayar tambang ke sekolah, berhenti untuk mencari kerja. Apa bantuan kementerian memberikan kepada keluarga ini supaya anak mereka dapat teruskan pelajaran dan kembali kepada sekolah. Terima kasih. Menteri, silakan. Terima kasih, uh, Timbalan di Petua. Terima kasih soalan tambahan daripada Yang Perhormat uh, Selayang. Soalan pertama berkenaan dengan langkah-langkah yang telah pun diambil Sebagian besar telah pun dijawab oleh pihak saya dalam jawapan asal saya Namun demikian berkenaan dengan bagaimana pihak KPM mengenal pasti Ataupun mengenal pasti burek-burek yang berisiko cicir ini Seperti yang saya jawab tadi kita ada sistem SIP KPM yang mana dalam sistem pengesanan KPM ini Kita mempunyai satu dashboard yang akan diupdate Ataupun dikemas kini pada sepanjang masa Dan dalam sistem SIP KPM ini Untuk maklumat Ali yang berhormat Kita mengambil kira risiko murid cicir itu Dari segi kehadiran pencapaian akademik Salah laku disiplin, jarak rumah, pendapatan isi rumah Status ibu bapa, status OKU dan sebagainya dan sememangnya dalam dashboard ini ada kita memantau berkenaan dengan berapa ramai murid berisiko sederhana untuk uh, yang akan tercicir dan juga berisiko tinggi yang akan tercicir dan dari situ kita mengambil uh, pentekatan oleh pihak PBD dan juga oleh pihak sekolah untuk melaksanakan program intervensi yang sepatutnya sama ada intervensi selaku siaracakna atau intervensi dari segi Uh, pembangunan ataupun perkembangan pendidikan dan pembelajaran masing-masing dan juga kaedah-kaedah yang lain. So secara ringkas dalam sistem SIP KPM ini kita ada. Dan pada masa yang sama Datuk Timbalan yang dipertua, sistem ini telah pun diperkasakan dengan sistem aplikasi AI mulai bulan Mei yang lepas. Iaitu dengan pantuan daripada AI ini, kita kena pasti setiap satu murid yang berisiko cicir itu, apakah haladuju, tuju, apakah minat ataupun interest dengan izin buruk tersebut supaya pihak sekolah juga boleh melaksanakan intervensi dari segi intervensi segera atau intervensi untuk berpandukan kepada minat dan juga hala tuju pendidikan uh, buruk tersebut. Berkaitan dengan isu kedua adalah uh, dipangkikan kemiskinan uh, keluarga. So memang ya pihak KPM menyediakan uh, bantuan persekolahan kepada anak-anak uh, kita dari uh, tidak kira lah sama ada di bandar ataupun di luar bandar selalu saya sebut 18 jenis bantuan persekolahan ada beberapa yang diberikan secara direct kepada anak-anak uh, kita termasuklah bantuan uh, pakaian seragam, perjalanan dan pengangkutan murid asrama, bantuan cek keselamatan, rancangan makanan tambahan dan, dan sebagainya. Untuk makluman uh, Ali Imran Perohoma Selayang setiap awal tahun kita sediakan RM150 bagi setiap anak-anak kita di sekolah. Lebih daripada 5.1 juta anak. Dan pantauan awal persekolahan ini setiap tahun kita nampak satu peningkatan dari segi peruntukan yang disediakan oleh kerajaan persekutuan. Tahun lepas 2024, 788 juta. Tahun ini 791 juta. Tahun hadapan 794 juta pada belanjawan yang baru diumumkan. Dan bersama-sama dengan program ataupun bantuan yang lain, kita percaya bahawa uh, pihak KPM uh, sanggup untuk memberikan bantuan yang sewajarnya dan menyediakan akses pendidikan yang sewajarnya kepada anak-anak kita tanpa mengira latar belakang dan juga logistik. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Tanjung Karang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Yang Berhormat Timbalan Menteri, isu keciciran murid hari ini semakin membimbangkan. Apabila ia sering dikaitkan dengan gejala ponten sekolah, merokok, v, buli dan pelbagai masalah sosial lain di kalangan pelajar. Ketiadaan peperiksaan SPM dilihat mewujudkan kelompongan dalam sistem motivasi dan hala tuju pelajar, menjadikan mereka hilang disiplin, tidak fokus dan mudah terdedah kepada pengaruh-pengaruh pengaruh negatif. Soalan dan sekarang kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri Adakah kerajaan bersedia untuk mengkaji semula keputusan memansuhkan UPSR dan PMR dan mengembalikan semula sistem penilaian berperingkat yang lebih realistik dengan keadaan sosioekonomi dan tahap pendidikan negara kita? Kerana tuan yang dipertua, model tanpa peperiksaan ini mungkin berjaya di Finland tetapi belum tentu sesuai untuk Malaysia yang masih bergelut dengan isu-isu asas seperti literasi, disiplin dan keciciran murid di luar bandar. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih soalan tambahan daripada Yang Perhormat Tanjung Karang berkenaan dengan sama ada pihak KPM berhasrat untuk mengembalikan peperiksaan seperti PD3 dan juga UPSR. Seperti yang Perhormat Tanjung Karang sedia maklum, PD3 dan UPSI ini telah pun uh, dibatalkan dan juga dimansuhkan selepas uh, semasa dan juga selepas pandemik COVID. Dan uh, sekarang yang pemeriksaan awam yang kita ada adalah pemeriksaan SPM. Suka juga saya jelaskan bahawa daripada analisis keputusan SPM 2 uh, dua tahun ini, 2023 dan 2024, yang mana apabila kita menganalisis keputusan SPM Ada yang menyatakan bahawa oleh kerana tidak ada UPSR dan tidak ada PT3 Maka keputusan kita merosot Tetapi pada hakikatnya apabila kita meninjau dan memeriksa keputusan SPM Sememangnya ia tidak membawa satu impak negatif terhadap prestasi SPM yang kita ada Dan untuk maklumat Ali yang berhormat dan Jungkarang dan juga Ali yang berhormat Dewan Rakyat Uh, yang ada dalam dewan ini. Apabila kita kata kita telah pun memansuhkan peperiksaan, kita mansuhkan peperiksaan UPSR dan juga PD3. Tetapi pada masa yang sama juga di peringkat sekolah telah pun kita laksanakan ujian akhir sesi akademik UASA bagi anak-anak kita dari tahun 4 ke 6, tingkatan 1 ke tingkatan 3. Dan U atau ataupun ujian akhir sesi akademik ini UASA ini Walaupun ia merupakan satu ujian yang dikendalikan oleh pihak sekolah, tetapi dari segi spesifikasinya, dari segi standard ataupun prestasi dia adalah dikawal oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Untuk makluman, bagi ujian Akhir Sesi Akademik, kesemua soalan yang telah yang akan disediakan oleh pihak sekolah bagi anak-anak di sekolah tersebut adalah berpaksikan kepada jadual spesifikasi ujian. JSU yang telah pun ditetapkan oleh lembaga peperiksaan yang mengendalikan SPM yang sebelum ini mengendalikan UPSR dan juga PT3. So dari segi standard, dari segi latihan guru, guru-guru kita adalah dilatih dan kita turunkan kuasa, turunkan autonomi kepada guru-guru untuk membuat sesuatu yang terbaik bagi anak-anak di sekolah masing-masing. Maka pada ketika ini, KPM akan teruskan dengan adanya UASA uh, bersama-sama dengan peperiksaan SPM seperti yang telah pun dilaksanakan sekarang. Terima kasih Tan Sri Speaker. Baik, seterusnya saya jemput Tuan Muhammad